Dua, haha, aku lagi ke? Aduh. Aku lagi ya, okay, faham, paham. Kau bola orang tengah pilih objektif ni. Kereta lah bagus, mak kesihatan. Ni dia kereta ni. Ni kereta dia. Boom. tak coy. Ngelek aje nak tekan ni. Ngelek kurang ada. Dia yang jatuh sendiri. Yeah. Okay. Duk. Get ready. Boom. Tak kena point. Tak kena. Ayuh. Buat cara lain. Okay. Putih! Kalau tak nak kena tunggu lama-lama pun baik mati je pun. Kalau tak nak tunggu lama-lama baik mati je pun. Tak nak. Pecah. Hai, boleh tak mati-mati lagi? Tak mati lagi. Meh, aku nak seksa dia. Apa benda lagi? Aduh. Pasal tak kena brother. Cheat eh saja. Jangan marah brother. Aku nak bagi sampai kena lah. Boleh tak? Hai tak kena Kizon. Ayah Laila. Kena sikit. Bentar kan blok-blok tu. Pakai tu kuat. Tenang sikit. Ya, aku tukar. Haa ni, ambil besar kedabak aku pakai ni. Haa ni je. Haa besar kedabak aku pakai ni, ambil surprise. Oh ada lagi satu. Gebum. Ada. Pasal putih apa kata target? Apa kata target belah bawah pasal kita menang? Target belah bawah. Ya kita orang tak menang. Apa ni? Tinggi-tinggi nak gimana? Boom. Mon. Get ready. Okay, nice. Tak kena. Tak kena. Ayo. Astaga naga. Okay. Oh, tak kena. Lol, tak kena lagi. Kuat sangat. Belah bawah. Belah bawah. Ya Allah. Tak ci. Oh, boy. Macam, bebas. Aduh. Get ready ya everybody. I'm coming. Tak ada. Okay, kita naik kita lagi sampai 30. Kita kena lah exercise. Pemanasan badan namanya. Takut. Lagi tu. Takut. Takut. Weh. Apa ni? Lemah tak jatuh. Yeah, lo. Buat tak askem, bye. Buat tak jatuh. Skim by. Yang ni skim. Dislike saja. Terbang je. Truck.
Michael. Bowling ball. CD hamburger. Boy. Do. Boy. Eh, kau tengah ejar tu. Ah, ayo. Boy. Cuba lah tolong bawa, cuba lah. Tolong bawa. Op. Ah, takut. Alhamdulillah. Lol. Oh ya, aku target benda lain je, target benda lain tak faham lah aku. Jatuh. Mun, kita sama-sama mati ya, Mun. Yes. Faster lah je ni. Elok kena kau je, tiba aku sekali kena. Oh yo, aduh. Menang bye. Mun lagi, alamak. Mun, try ya. Ni bahaya. Try ya. Basmalah. Bismillah. Sebelum bermula. Bismillah. Selepas bermain. Selepas bermain buat lagi bismillah. Pelik. Jalan kemun. Apa rendah sangat ni? Sama. Nanti rendah waktu mati. Jangan down. Boleh po. Banyak orang. Tak kena pun. Apa ni pun tak kena. Apa ni pun. Ejah sikit pun tak apa pun. Ejah sikit. Ayuk dam. I don't care nak duit dam. Tak apa member. Tak apa member. Cubalah. Tak kena. Pekak. Buat apa tu pekak? Cepatlah pekak. Tak aci. No. Tak aci bye. Apa ni main tergolek-golek macam ni? Nak lawak. Oh tu. Ada cepat dah. Faster. Let's go. Okay, lepas ni aku lah kan. Lepas ni aku. Get ready guys. To die. Okay. Semua kat atas tu dah sedia. Okay, mantul. Tak sedia lagi. Tolong. Ni. Ada seri. Ada si penguin menserang kami. Penguin macam orang pelik ni. 2000 years later. Tengok video ada yang baru tu yang Izzam berdekat semua penguin. So, memang aku je sebab aku duduk sini. Come on lah, Izzuan. Tak kena. Oh, nak kena eh? Okay. Ni tak main-main ni. Kasar mulut aku. Mulut aku. Ayo. Mulut aku. Masih mulut aku. Lebih. Boleh aku nak bagi masa habis. aku nak jemur kerang ke atas tu. Apa lah Izzuan ni? Lol. Bawa tu ada robot sekarang. Free robots. Free robot. Oh, jauh aku terjun dengan robot tu. Moon. Kesian Moon. Adam. Badan dam lah aku macam ni. Lol. Ada orang kat atas tu. Apa ni Zuan? Tu aku nampak ni. Sekejap.
untuk kena juga. Tak perlu juga. Apa ni Izwan hari ni? Alah, ini aja sikit ke. Ha ni. Ha. Allah. Benar. One more. Aduh. Okay, last. Lepas main macam bismillah. Ni. Bismillah sebelum bermula. Bismillah sebelum bermain. Ni orang paling pandai. Wei Izwan. Apa? Nama kau siapa? Nama aku Izwan. Yo Adam. Dah.